iPhone keliling badan. Mak, Pegawai biar custom betul. di Hong Kong. Ular sawa dalam cakra komputer. Wah. Kejadian tali pinggang kesucian. Wait. Sepertinya saya tidak asing dengan benda ini, geng. Pernah lihat di film apa gitu, geng, ya? Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Sesuai dengan tajuk di video ini, kali ini kita tidak akan membahas sesuatu yang panas, sesuatu yang hot, isu viral, tidak sama sekali, geng. Kita slow sejenak, refreshkan pikiran, geng, karena ini adalah salah satu request dari kawan kita, geng. Ada dua, geng, ada dua orang yang mendiam Instagram saya. Mereka kirimkan satu video dari Top Ship Malaysia, geng, ya. Tajuknya ini juga sangat menarik, geng, ya. 25 penemuan paling pelik di pemeriksaan lapangan terbang. Ini kalau dari gambarnya ini parah ini, geng. Oke lah, geng, kita akan melihat bersama-sama seperti apa videonya. Tapi saya juga sekalian mohon izin lah, geng, ya, kepada admin dari Top Ship Malaysia, geng, sekiranya sudi untuk videonya saya reaction, saya ulas, ya. Kalau memang itu kurang berkenan, bolehlah admin Top Ship Malaysia untuk mend-DM Instagram saya, komen atau kirim email kepada saya, geng, ya. Oke, geng, seperti biasanya, geng, sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng, ya. So langsung aja, geng, kita akan melihat bersama-sama seperti apa videonya, geng, ya. Siapkan kopi, tea, ya, teh ice, ya, Milo. Kita melihat sampai dengan selesai video ini, geng. Hai Top Sibian. Oke. Walaupun kebanyakan pelancong patuh pada peraturan keselamatan di lapangan terbang, ada juga yang berani mencuba nasib dengan cuba menyeludup barang-barang pelik untuk naik pesawat. Waduh. Kalau dah bersedia, jom kita tengok video menarik ni. Oke. Peluru berpandu. Hah? Walaupun peraturan lapangan terbang jelas melarang sebarang Serius? senjata naik ke pesawat, jangan fikir barang tiruan atau replika senjata boleh lepas, tau. Seperti satu kejadian di lapangan terbang antarabangsa Washington. Oh, di mana pegawai Amerika. keselamatan menemui sebuah peluru berpandu besar dalam bagasi seorang penumpang. Wah. Pegawai segera menolak penumpang tersebut daripada membawa barang tu ke pesawat. Pemilik bagasi mendakwa peluru berpandu tu hanyalah cenderamata dari Kuwait. Namun pegawai tidak mengambil Cenderamata? risiko dan terus merampas barang tersebut, kemudian menyerahkannya kepada pasukan bomba negeri untuk dilupuskan dengan selamat. Jadi kalau anda bercadang nak beli cenderamata berbentuk senjata semasa melancong, fikir dua kali. Jangan cari pasal. Jangan cari pasal, geng. Iya kan? Ya, masa iya kalau kita mau hadiahkan oleh-oleh, ya, kepada orang rumah cenderamata, masa iya kita memberi peluru berpandu? Buat apa? Ya, astagfirullahaladzim. Ya, maksudnya kan cenderamata itu kan banyak macamnya, banyak rupanya, banyak benda yang bisa dijadikan oleh-oleh atau cenderamata. Ada baju, mungkin doll, ya, kasut, kan, makanan, itu boleh dijadikan cenderamata. Tapi ini aduh, oke, geng, kita lanjut lagi, geng. Ular sawa dalam cakra komputer. Wah. Kejadian ini membuatkan pegawai di lapangan terbang antarabangsa Miami jadi tergamam. Mereka Weh. menemui ular sawa besar yang cuba diseludup oleh seorang penumpang ke dalam pesawat. Penumpang tu Wah. membungkus ular tersebut dalam beg nylon untuk mengelakkan ia bergerak. Kemudian menyembunyikannya dalam cakra komputer dengan harapan tidak dikesan. Malangnya atau untungnya, pegawai keselamatan berjaya mengesan cubaan tersebut. Walaupun ular tu tak berbahaya, perbuatan ini melanggar peraturan keselamatan penerbangan. Syukur ular tu dikesan lebih awal. Kalau tidak, siapa tahu mungkin kita akan dengar cerita ular terbang dalam penerbangan penuh cemas. Aduh, ini malah parah nih, geng. Ya, meskipun ularnya mau berbahaya atau tidak, bagi saya ya bukannya takut, geli, geng. Iya kan? Ini misal kalau ularnya terlepas secara tidak sengaja, geng. Iya kan? Orang-orang yang di dalam pesawat itu, geng, para penumpang ya pasti terkejut lah, ya.
Mau itu ularnya berbahaya, mau itu tidak, orang pasti akan berteriak. Ini parah ini, geng. Aduh. Oke lah, kita kita lanjut lagi. Aduh. Najis rusa besar. What? Mengangkut senjata atau barang pelik lain naik kapal terbang mungkin nampak biasa. Tapi tunggu sampai korang dengar pasal kes najis rusa besar yang dijumpai dalam beg seorang penumpang di lapangan terbang Juneau, Alaska. Aish. Dalam beg dia, pihak berkuasa jumpa bahan organik dalam kuantiti besar yang katanya boleh meletup kalau kena tempat. Pegawai dekat situ semua terpinga-pinga macam ayam berak kapur. Tertanya-tanya kenapa ada orang nak bawa benda macam ni. Bila ditanya, penumpang tu menjawab selamba. Nak bagi hadiah dekat ahli politik yang saya tak suka je. Walaupun benda tu tak bahaya secara langsung, pegawai tetap rampas dan buang cepat-cepat. Kalau Aduh. tak, habislah kapal terbang tu berbau busuk sepanjang perjalanan. Ya Allah. Maksudnya kalau dia memang nggak suka dengan lawan politik ya, yang ada di negara dia, ya kenapa dia harus beli tai, beli najis? Aduh, aku tidak habis pikir, geng. Coba kalau seandainya itu terjadi betul, geng, ya, masuk dalam pesawat, apa yang akan terjadi? Satu pesawat pasti akan menutup hidung, geng. Najis, ya Allah, apa-apaan ini? Oke, next. Kita lanjut lagi, geng. Oke. Serpihan tengkorak manusia. Wah. Kisah ni boleh jadi pengajaran untuk korang yang suka beli cendera mata pelik-pelik. Kadang-kadang benda yang korang anggap menarik boleh bertukar menjadi mimpi ngeri. Macam kes 2 penumpang perempuan dekat lapangan terbang Fort Lauderdale ni. Masa diorang nak naik pesawat, 2 perempuan ya. pegawai pemeriksaan tahan diorang sebab ada sesuatu mencurigakan dalam beg. Bila beg tu dibuka, rupanya dalam periuk tanah liat lama yang diorang bawa tu ada serpihan tengkorak manusia tersembunyi. Pegawai yang nampak terus terkedu, manakala 2 penumpang tu berkeras kata diorang tak tahu apa-apa. Katanya periuk tu cuma cendera mata yang diorang beli. Walaupun serpihan tu tak bahaya, pihak berkuasa tetap ambil sebagai bahan bukti untuk kes lain. Bayangkan, niat nak melancung seronok-seronok, tiba-tiba hampir kena cop suspek jenayah. Ya itu yang ditakutkan, geng, ya. Ternyata di dalam periuk itu ada tengkorak, geng, ya. Takutnya kan mereka akan berurusan dengan kes-kes jenayah kan, geng. Padahal kan mereka nggak tahu, geng. Makanya akhirnya diambillah dengan pihak kasta. Aduh, kak. Oke, next ya. Kita lanjut lagi. Tali pinggang kesucian. Wait. Sepertinya saya tidak asing dengan benda ini, geng. Pernah lihat di film apa gitu, geng, ya? Kalau korang tertanya-tanya benda ni apa, tali pinggang kesucian adalah alat logam yang dulu digunakan untuk memastikan perempuan tak curang masa suami diorang pergi berperang. Tapi siapa Biar sangka betul. benda ni boleh sampai jadi fashion, sampai ada orang pakai naik kapal terbang. Kes ni berlaku dekat lapangan terbang Denver. Seorang wanita melalui pintu pemeriksaan logam dan tiba-tiba alat pengesan berbunyi. Lepas pegawai buat pemeriksaan lanjut, rupanya dia memang pakai tali pinggang kesucian tu. Pegawai terpaksa minta dia buka untuk pastikan tak ada barang mencurigakan. Tapi dia berkeras nak bagi kerjasama. Akhirnya dia diiring keluar ikut prosedur. Tak tahu apa yang Astagfirullah. dia sembunyikan, tapi mesti benda tu penting gila sampai dia tak nak cerita langsung. Benda itu penting ya karena mungkin untuk menjaga kevirginan, geng, ya, menjaga keperawanan. Ternyata ada betul, geng, ya, orang yang pakai seperti itu. Ya. Aduh, geng, otakku main dulu nih, geng. Tali pinggang kesucian, astagfirullahaladzim. Aduh, ini kalau tak silap dulu ada satu film, geng, ya. Kalau tak silap film itu udah lama. Film 300. Kalau tak silap ya 300 itu. Ternyata fashionnya itu memang ada betul, geng, ya, di real ya, dunia realitanya itu ada ternyata. Ya, jadi dia mungkin memang betul-betul menjaga kesuciannya, geng, ya, menjaga keperawanan, kevirginannya, maybe, geng, ya. Tali pinggang kesucian. Oke, next kita lanjut lagi.
roti berisi wang. Mak, Bawa duit naik dalam kabin kapal terbang tu biasa. Tak Ngapain? ada masalah. Tapi kalau duit disumbat dalam roti banyak-banyak macam ni, itu dah mula pelik. Oh. Kes ni berlaku di lapangan terbang Berlin-Schönefeld, Jerman. Di Pegawai Jerman. keselamatan jumpa duit berkeping-keping yang disembunyikan dalam roti dalam beg seorang penumpang. Nampak sangat mencurigakan dan mereka syak duit tu nak diseludup masuk ke negara tersebut. Korang nak tahu apa jadi? Penumpang tu terus kena tahan tanpa ragu-ragu. Ya. Pegawai kata cara macam ni dah jadi kebiasaan dekat lapangan terbang seluruh dunia. Malah Okey. teknik penyeludupan makin canggih setiap tahun sampai buat pegawai pening kepala nak tangani. Iya. Yang ditakutkan kan teknik penyelundupan itu, geng ya. Lagian aneh-aneh sih, duit ditaruh disumbat dalam roti buat apa? Budak lelaki dalam beg. Alamak. Pegawai imigresen terkejut bila jumpa budak lelaki berumur 8 tahun dalam sebuah beg yang bukan miliknya. Beg tu dikesan Serius? masa melalui mesin X-ray dan skrin tunjuk gambar seorang kanak-kanak kecil dalam keadaan yang sangat lemah. Budak lelaki tu Diculik? berumur 8 tahun dan dari keadaannya nampak dia betul-betul tak sihat. Ibu bapa dia ditahan masa cuba seludup dia keluar dari negara tu. Ayahnya mengaku yang dia nak bawa anaknya ke Kepulauan Kenari. Nampaknya mereka tak tahu yang setiap beg dekat airport akan kena imbas. Kalau macam ni, eloklah ibu bapa fikir dan rancang betul-betul dulu supaya tak berlaku lagi kesilapan macam ni. Tapi kalau ibu bapa budak ni sayang sangat dekat anak mereka, nah, ambil anugerah ibu bapa terbaik sekali. Ya. Gurau je. Tapi serius, kalau nak mudah, ibu bapa budak ni patut guna khidmat Naga Express ala-ala junior tu. Ya. Ceritanya boleh ada pengakhiran yang lebih happy. Ini aku nggak tahu, geng, apa yang ada dalam pikiran orang tuanya, geng ya. Ada beberapa kemungkinan. Yang pertama dikarenakan mungkin orang tuanya itu mau pergi ke luar negara, nggak ada duit. Makanya anaknya itu ya ditaruh dalam bag. Mungkin boleh percuma lah, boleh gratis kan untuk tiket pesawat, geng. Yang kedua, kemungkinan kedua bisa jadi faktor penculikan maybe, atau mungkin itu bukan anak kandungnya atau apalah ya. Itu ya Allah. Jadi mungkin, geng ya, kesimpulannya kedua orang tua itu first time ya, baru naik pesawat, baru pergi ke luar negara, geng ya. Mungkin itu. Aduh, ini kasihan ini, geng. Oke, kita lanjut lagi, geng. Kita lanjut lagi, ya Allah. iPhone keliling badan. Mak, Pegawai Biar kastam betul. di Hong Kong pernah jumpa seorang lelaki yang bijak tapi nakal yang cuba seludup 94 unit iPhone masuk ke China dengan cara membalut telefon tu dekat seluruh badannya. Pegawai kastam mula syak sesuatu sebab cara dia jalan nampak pelik. Bila Ya mereka Allah. periksa beg lelaki tu, tak ada barang terlarang. Tapi Okey. alarm terus berbunyi bila dia lalu pintu pengesan logam. Telefon yang dia cuba seludup tu termasuk model iPhone 5S, 6 dan 6 Plus. Oh. Yang sebenarnya boleh je beli dekat China. Ha. Tapi sebab harga dekat Hong Kong lagi murah, lelaki ni cuba seludup untuk elak cukai. Nilai semua iPhone tu lebih kurang RM200,000. Wih. Walaupun dia tak dapat bawa masuk iPhone tu, percubaannya jadi berita sensasi. Tapi kalau nak popular macam ni, tak payahlah buat benda tak elok. Depan Iya sih, betul. Dayan, janganlah disalahguna. Jangan tiru perangai yang tak elok ni. Oke, jadi karena dia ini menghindari cukai, geng ya, makanya iPhone-nya itu dililitkan di badan dia, geng. Tapi harusnya kan dia bisa berpikir kalau dia mau naik pesawat, dia pasti akan melewati custom, immigration, ya, pemeriksaan badan, ya kan, bag aman, selamat, gak ada masalah, ya, di tas, di bag, gak ada masalah. Dia kan melewati pintu anti ini, geng ya, apa istilahnya, pintu-pintu inilah, pemeriksaan lah. Ya pasti ketahuan, pasti terkantoi lah. Alamak. Oke, geng. Ya, kita lanjut lagi, geng. Burung merpati. Hah? Seorang lelaki terkantoi kembangkan sayap bila pegawai kastam jumpa burung merpati hidup tersembunyi dekat betis dia semasa melalui pemeriksaan keselamatan. Alamak. Lelaki ini berumur 23 tahun dari Meadow Heights, pinggir bandar Melbourne, baru je balik dari Dubai dan mendarat dekat Melbourne Airport.
Bila pegawai kastam tahan dia untuk pemeriksaan, satu persatu kejutan yang pelik telah terbongkar. Dalam laporan, pegawai menjumpai botol vitamin yang sebenarnya berisi 2 ekor burung merpati hidup. Pegawai kastam juga jumpa benih tumbuhan dan sayuran dalam beg dia sebelum dia dihantar ke pihak Australian Quarantine and Inspection Service. Menyelundup haiwan hidup bukan je satu bentuk penderaan haiwan, tapi juga ancaman besar kepada alam sekitar dan kesihatan awam di Australia. Sebab itu penting sangat untuk isytihar semua haiwan dan tumbuhan yang dibawa masuk ke negara tu. Akibatnya, lelaki ni dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun dan kena bayar denda RM430,000. Anak harimau. Serius? Kesiannya anak harimau dalam kes ni. Macam mana orang boleh buat begitu pada binatang yang comel macam ni? Senarai barang balik yang orang cuba seludup naik kapal terbang, kes ni memang berada di antara yang paling luar biasa. Seorang wanita Thailand ditangkap selepas cuba menyeludup anak harimau keluar dari Thailand dengan menyembunyikannya dalam beg pakaian. Pegawai di lapangan terbang menjadi curiga semasa dia mendaftar bagasi untuk penerbangan dari Thailand ke Iran. Mereka perasan sesuatu tak kena apabila begnya nampak berat sangat dan tidak bergerak lancar di atas conveyor belt. Apabila beg itu diimbas menggunakan mesin X-ray, mereka menemui anak harimau berusia 2 bulan yang telah diberi ubat pelali. Perdagangan haiwan eksotik seperti ini memang berbahaya, tapi sangat menguntungkan jika berjaya. Wanita berusia 31 tahun ini mungkin mengharapkan keuntungan besar kerana di pasaran gelap Iran, seekor anak harimau boleh dijual sehingga RM100,000. Namun begitu, dia akhirnya ditangkap dan anak harimau tersebut diselamatkan serta dihantar ke Pejabat Pelindungan Hidupan Liar untuk penjagaan lanjut. Aduh, kasihan juga lah, geng ya. Jadi harimau 2 bulan ini itu diselundupkan, geng. Jadi mau dijual nanti itu rencananya, geng ya. Dari wanita Thailand itu, geng ya. Dan dijual tadi berapa? RM100,000, geng. Waduh, itu lumayan mahal itu, geng ya. Aduh, ini parah ini sih, geng ya. Bukannya apa-apa, satu takutnya membahayakan penumpang yang lain, geng. Yang kedua, kasihan harimaunya ini, geng. Masih berusia 2 bulan, geng ya. Sudah diperjualbelikan, geng ya, untuk keuntungan pribadi dia. Aduh. Oke, geng. Kita lanjut lagi lah. Otak lembu. Biasanya kalau kita jumpa otak kotak lembu besar dengan bau busuk macam bangkai, mesti kita lari jauh-jauh kan? Tapi pegawai keselamatan di Cairo Airport tak ada pilihan. Sebagai sebahagian tugas mereka, seorang pegawai berani telah membuka kotak tersebut dan menjumpai kejutan yang istimewa, iaitu otak lembu seberat 191 kilogram. 3 orang cuba bawa organ pelik ni terbang dari Sudan. Yang menarik, ini kali keempat dalam seminggu orang cuba seludup otak lembu ke Cairo. Pegawai kastam dah macam kebal dengan benda ni agaknya. Kenapa ramai sangat nak seludup otak lembu? Sebab otak lembu dekat Sudan murah gila. Tapi di Cairo, makanan ni popular dan boleh dijual dengan harga 6 kali ganda lebih mahal. Dekat Sudan, otak lembu cuma berharga kurang dari RM4. Tapi dekat Cairo, harganya melambung tinggi. Keuntungan tu memang sangat lumayan. Cuma kena lepas pemeriksaan kastam aja. Kalau otak lembu ni berjaya sampai Cairo, mungkin ia dijual dekat gerai tepi jalan sebagai hidangan panas. Atau siapa tahu, ada orang kreatif buat sandwich isi otak lembu untuk menu istimewa. Otak lembu, geng ya, dijual di mana? Di Cairo ya. Lebih mahal ya. Aduh, oke. Mayat. Serius? Dia betul, geng. Yang ni bunyi macam babak dalam filem seram. Menurut laporan, seorang ibu dan anak cuba seludup mayat saudara mereka naik pesawat penuh penumpang semasa cuti panjang. Salah satu sebab orang sanggup seludup mayat ke dalam penerbangan komersial ialah nak elak kos mahal kapal terbang kargo. Pegawai di kaunter check-in mula curiga bila nampak mereka tolak kerusi roda dengan seorang lelaki tua berumur 91 tahun yang langsung tak bergerak. Lelaki itu pakai cermin mata hitam dan kepalanya terkulai ke depan. Bila ditanya, isteri dan anak lelaki itu kata dia sedang tidur. Mereka akhirnya ditahan atas tuduhan tak laporkan kematian. Tapi pasangan ibu dan anak ni tegas kata mereka tak buat salah dan mendakwa lelaki itu masih hidup masa sampai di Liverpool Airport untuk penerbangan EasyJet ke Berlin. Polis syak mereka cuba elak bayar yuran pengangkutan mayat yang mencecah RM11,000. Walaupun mereka kena tahan, kedua-duanya akhirnya dilepaskan dengan jaminan. Ya, kalau
macam seperti itu case-nya kasihan juga lah geng ya. Ya seram sih ya kan geng ya. Tapi coba kalian bayangkan seandainya mayat itu ya jadi masuk dalam pesawat. Waduh, kita kan nggak tahu geng ya sama penumpang. Wah ternyata di sebelah kita ada mayat geng. Iya kan geng. Ini serem juga. Tapi di satu sisi lain kasihan geng. Kasihannya kan karena harus membayar kos kargo geng. Dan itu harganya mahal itu geng ya. Mungkin ahli keluarga tidak ada uang geng. Ya kan ya, kasihan juga lah geng ya. Oke ya kita lanjut lagi geng ya. Oke. Tengkorak lagi. Bayangkan ada pawang voodoo lalu di kaunter imigresen. Mesti pelik kan? Tapi lebih pelik lagi bila tengok apa dalam beg dia. Pada tahun 2006, seorang wanita bernama Merlin Sevier, warga Haiti yang tinggal di Amerika Syarikat, ditahan di imigresen sebab cuba seludup tengkorak manusia ke Amerika Syarikat tanpa dokumen rasmi. Tengkorak itu masih penuh dengan tanah, lengkap dengan gigi, rambut dan sisa kulit. Waduh. Pegawai percaya tengkorak itu mungkin digunakan untuk ritual keagamaan yang melibatkan pemujaan roh atau entiti mistik. Tengkorak itu dirampas sebab kalau nak bawa bahagian tubuh manusia melintasi sempadan, kena ada dokumen seperti sijil kematian. Akibatnya, Merlin dijatuhi hukuman pemantauan tingkah laku selama 2 tahun dan denda RM4,000. Wish. Jongkong emas bernilai RM4.4 juta. Wah, kalau itu udah jelas ini penyelundupan emas ini geng ya. Staf penerbangan terkejut besar semasa membersihkan sebuah pesawat Jet Airways yang baru mendarat dari Bangkok. Pesawat itu singgah di lapangan terbang sebelum meneruskan penerbangan ke Patna, India Timur. Semasa membersihkan tandas, staf menemui 2 beg tersembunyi. Pada awalnya, semua orang panik menyangka beg tu mungkin mengandungi bom. Tapi bila diperiksa, rupanya dalam beg tu ada 24 jongkong emas. Setiap jongkong seberat 24 kg dan sebesar saiz telefon pintar. Yang peliknya, sampai sekarang tak ada siapa yang tampil mengaku sebagai pemilik emas tersebut. India adalah salah satu negara pengguna emas terbesar di dunia. Baru-baru ni, kerajaan India menaikkan cukai import emas yang dipercayai menjadi punca ramai cuba seludup emas ke negara itu. Akhirnya, emas bernilai lebih RM4.4 juta ini dirampas oleh pihak berkuasa. Lain kali sebelum keluar dari pesawat, mungkin kena cuba periksa tandas dulu. Siapa tahu ada harta karun tersembunyi. Enggak. Soalan saya, ini emas batangan seperti ini, geng, ya. Kenapa bisa masuk dalam pesawat? Apakah pihak dari custom tidak memeriksa dulu atau macam mana kan, geng? Tahu-tahu udah dalam tandas atau toilet pesawat, geng. Iya kan? Waduh, ini seandainya kalau saya jadi petugas pesawatnya, geng ya, menemukan itu ya mungkin saya akan diam saja, geng. Astagfirullah. Ya kan, ada rezeki, waduh, rezeki jumpa emas, geng ya. Waduh, ini lumayan ini, geng. Ya, astagfirullahaladzim. Oke, geng, kita lanjut lagi, geng. Aduh. 200 ekor tarantula. Mati, Pada tahun Mak. 2012, pegawai di lapangan terbang Amsterdam terkejut apabila menemui sesuatu yang aneh dalam 2 bagasi sebanyak 200 ekor tarantula serta pelbagai serangga lain seperti cengkerik, belalang dan lipan. Kalau itu belum cukup seram, beberapa tarantula tersebut merupakan spesies yang sangat jarang ditemui dan memiliki bisa yang amat berbahaya. Pasangan suami isteri warga Jerman ni menangkap haiwan-haiwan tersebut semasa percutian mereka di Surinam. Mereka menyimpan serangga-serangga itu dalam bekas plastik, kemudian menyembunyikannya di celah pakaian, kasut dan beg mereka. Akibatnya, pasangan ini didakwa atas kesalahan jenayah manakala semua tarantula dan serangga lain diserahkan kepada organisasi kebajikan haiwan Belanda. Tiada laporan jelas mengenai apa hukuman yang dikenakan kepada pasangan ni. Tapi bayangkan kalau korang terpaksa duduk dalam satu pesawat dengan ratusan tarantula berbulu ni, geli weh. Bayangkan je pun dah meremang bulu roma. Udah pasti itu, geng ya. Kita tidak akan pernah tahu siapa yang akan duduk di sebelah kita, geng ya. Tahu-tahu tarantula lah, lipas lah, atau lipan tadi, geng ya. Lepas macam mana, geng, mati. Aduh, ada-ada saja, geng. Oke, next, lanjut lagi. Pendatang bersembunyi dalam tilam. Walaupun kes ni tak berlaku di lapangan terbang, usaha keras untuk bersembunyi ni memang luar biasa. Sekumpulan pendatang cuba menyelinap merentasi sempadan dengan bersembunyi dalam 2 tilam yang diikat atas bumbung kereta. Caranya, mereka potong ruang dalam tilam, masuk ke dalam dan tutup semula dengan kain. Tapi bila pegawai keselamatan periksa kenderaan tu, mereka terkejut besar bila jumpa 2 lelaki dewasa sedang baring elok dalam tilam. Sihat walafiat. Jangan harap nak lepas. Akhirnya mereka dihantar pulang
pulang mengikut undang-undang. Oh. Bonusnya, hasrat nak melancong keluar negara pun terbatal terus. Nggak gitu, mereka ini mungkin mau pendatang asing tanpa izin, geng, ya mungkin. Tiba-tiba mereka menelusup ya, masuk, geng, ya, secara percuma, kan boleh juga kan kalau seperti itu, geng. Ya, atau mungkin seperti dikatakan oleh admin dari Topsy Malaysia, mungkin mereka mau bercuti gratis, ya, itu boleh juga alasan seperti itu. Oke, next. Gunting gergasi. Astagfirullah. Mungkin penumpang ni tiba-tiba teringat pokok dekat rumah belum sempat potong. Jadi dia singgah beli gunting dekat tepi jalan sebelum naik kapal terbang. Itu gak bisa. Tapi korang pun tahu, barang tajam macam ni memang Gak tak boleh. bawa naik pesawat. Yeah. Sampai je dekat pos pemeriksaan lapangan terbang Nashville, pegawai terus tahan dia tanpa perlu susah-susah selongkar beg. Wish. Sebab apa? Sebab gunting yang dia bawa tu besar gila. Wish. Tengok sekali pun dah tahu benda ni tak boleh lepas. Bahaya kot kalau jadi apa-apa. Ya. Jadi kalau dia betul-betul nak balik rumah untuk trim pokok bagi puaskan hati bini, baik simpan gunting tu dalam bagasi bawah kapal terbang. Selamat dan tak ada masalah. Ya, itu lebih aman, geng. Oke, ini apa lagi nih? Tukul. Hah? Mungkin penumpang ni peminat tega Thor sebab dia siap bawa tukul kayu besar gila naik kapal terbang. Tapi sampai je dekat pemeriksaan di lapangan terbang antarabangsa Burlington, pegawai keselamatan terus tahan dan rampas tukul tu. Tak boleh nak Astagfirullah. salahkan dia juga sebab tukul tu memang besar sangat dan barang macam ni memang tak dibenarkan bawa ke kabin. Iyalah. Jadi terpaksalah ikut prosedur dan simpan tukul tu. Aduh. Tapi jangan sedih macam ikan kembung kena kukus. Kalau betul-betul perlu, tukul tu boleh je letak dalam bagasi bawah kapal terbang. Nah. Tapi serius, tukul sebesar tu, beg korang kena saiz apa agak? Itu dia. Aku juga tertanya-tanya begitu, geng. Tukulnya sebesar itu, bagnya sebesar apa? Pedang samurai. Wah, kalau ini jelas gak boleh, geng. Karena kan ini termasuk senjata, benda tajam kan. Pedang samurai. Yang gunting besar untuk berkebun, bertanam pokok, ya kan. Gak boleh, apalagi seperti ini. Jelas gak boleh, geng. Kalau dah sampai Jepun, tak sah kalau tak cari cenderamata khas kan? Salah satu yang popular, Samurai. terutamanya untuk kolektor, ialah pedang samurai. Tapi ingat, pedang ni tetap dianggap senjata dan tak boleh dibawa masuk ke kabin pesawat. Kes ni berlaku di lapangan terbang Newark bila seorang penumpang cuba bawa pedang samurai panjang untuk naik pesawat ke Brazil. Dengan saiz pedang yang macam tu, pegawai keselamatan memang perasan cepat. Penumpang tu cuba pujuk, kata pedang tu sangat bernilai dan dia patut diberi pengecualian. Tapi pihak lapangan terbang tetap tegas kata tak boleh. Penyelesaiannya, pedang tu kena masuk dalam bagasi bawah kapal terbang. Jangan risau, lepas landing boleh jumpa balik pedang kesayangan tu. Nasib baik pedang samurainya tidak disita, gengnya, tidak dirampas. Coba kalau dirampas, aduh, ya kan, geng. Oke, next. Pelampung flamingo. Buat apa? Pergi bercuti ke pantai, mestilah kena bawa props dan barang tambahan kan? Ya. Tapi nampaknya penumpang ni takut lupa pam angin. Jadi dia terus tiup pelampung flamingo sampai kembang sebelum bawa naik kapal terbang. Tapi jangan ingat boleh lepas masuk kabin macam tu aja. Dekat pemeriksaan di lapangan terbang Dallas Fort Worth, Astagfirullahaladzim. pegawai keselamatan jadi terkejut dan buat pemeriksaan rapi. Mana tahu kot-kot ada benda pelik disorok dalam flamingo tu. Nasib baik tak ada apa-apa mencurigakan. Flamingo pink yang comel tu akhirnya dibenarkan masuk, tapi dengan syarat kena kempiskan dulu sebelum naik kapal terbang. Ya, aku gak habis pikir, geng. Ini kan untuk berenang, iya kan? Ya, kenapa harus diisi udara dulu? Aku tak tahu jalan pikiran orang tersebut, geng. Ya Allah, kan dikempiskan dulu kan senang. Kalau yang seperti ini kan akhirnya menyita perhatian kan, geng. Coba kalian bayangkan, kalian punya anak-anak, punya budak, geng, ya, mereka pasti senang dengan suka ya dengan hal seperti ini. Dikasih udara, dipompa, geng, ya, kasih udara, kalian bawa ini di bandara, kalian pakai. Muka taruh mana? Pasti auto malu lah, geng, ya. Gergaji rantai. Alamak. Mungkin penumpang ni baru teringat Senso. ada kerja potong dahan pokok besar dekat rumah. Jadi lepas balik bercuti, dia siap bawa gergaji rantai lengkap dengan tangki minyak yang penuh. Tapi kalau korang fikir boleh bawa benda ni naik kapal terbang, memang salah besar.
Pegawai keselamatan lapangan terbang pasti akan tahan korang. Seram, geng. Sebenarnya, gergaji rantai boleh dibawa, tapi kena pastikan ia bersih dan hanya boleh dimasukkan dalam bagasi bawah pesawat. Tapi ada satu kes dekat lapangan terbang Anchorage. Seorang penumpang cuba bawa gergaji rantai dengan tangki minyak penuh masuk ke kabin. Wah. Pegawai keselamatan terus rampas dan keluarkan dari beg. Ya takutnya kan seperti di film-film trailer begitu kan geng ya. Cek dalam pesawat. Aduh ngeri geng ya kan. Oke, next lanjut lagi. Peluru meriam. Oi, Fahamlah, bila pergi bercuti, semua orang pasti nak bawa balik cendera mata untuk Ini sama yang keluarga tadi dan nih, geng. rakan-rakan. Tapi kes penumpang ni memang luar biasa dan mengejutkan. Dia siap angkut peluru meriam abad ke-18 yang dia jumpa masa menyelam. Pegawai keselamatan di lapangan terbang antarabangsa Lauderdale terus pening kepala bila tengok benda ni. Walaupun kemungkinan untuk meletup sangat kecil, tetap ada risiko. Ya. Jadi demi keselamatan semua, peluru meriam tu terus dirampas di pemeriksaan keselamatan. Pengajaran di sini, kalau korang pergi bercuti dan jumpa senjata lama atau benda pelik macam ni, jangan bawa balik. ya. Jadi jangan buat hal lah geng ya. Kita mau naik pesawat geng ya. Aneh-aneh aja nih geng. Tak lepas pemeriksaan, siapa tahu mungkin ada pemilik asal yang ikut korang balik sekali. Nah, itu yang ditakutkan, geng. Itu yang ditakutkan ya. Ada pemilik asalnya atau penunggunya itu. Aduh, seram, geng. Beg udara. Beg Perkataan udara? utamakan keselamatan mungkin Okey. bagus, tapi tak terlalu berlebihan ke untuk penumpang ni? Dia siap bawa sendiri airbag naik kapal terbang. Weh. Kononnya kalau jadi apa-apa, benda tu boleh selamatkan nyawa dia. Tapi pegawai di lapangan terbang Sacramento tak berpuas hati sebab Okey. beg udara ni termasuk barang larangan oleh pihak keselamatan. Entah kenapa benda ni kerap sangat dijumpai masa pemeriksaan. Mungkin sebab beli dari luar negara lebih murah lah kot. Sampai ramai yang angkut macam barang pre-order pula. Uish. Tapi bila dah kantoi, lain kali jangan buat lagi. Tak payah rugi macam ni kan? Ya. Aneh-aneh, geng. Gincu renjatan. Siapa pun mesti tak curiga kalau ada perempuan bawa lipstick naik kapal terbang. Ya. Tapi lain cerita untuk pegawai keselamatan di lapangan terbang Hollywood Burbank yang berjaya kesan alat renjatan elektrik dalam beg tangan seorang penumpang. Kalau tengok luaran, nampak macam lipstick warna pink terang aja. Okey. Tapi bila buka, nah, siap ada litar elektrik dalam tu. Walaupun benda ni tak sampai bahayakan nyawa, kalau kena sikit, mesti terus goyang macam dengan hip hop dengan joget. Alat ni memang barang larangan atas kapal terbang, jadi kena rampas ikut prosedur. Iya. Mungkin dia bawa itu alasan untuk keamanan atau keselamatan dia kan, geng ya. Ya elah. Oke, kita lanjut lagi. Kepala manusia. Alamak. Ia bermula sebagai hari biasa di lapangan terbang Chicago O'Hare. Pegawai imigresen menjalankan rutin memeriksa bagasi dan kontena kargo seperti biasa. Namun sesuatu yang tidak dijangka berlaku apabila mereka menemui 18 kepala manusia dalam 3 kontena Serius? yang melalui pemeriksaan sinar X. Patung hanya mungkin. beberapa hari sebelum Christmas. Berita tu mencetuskan kekecohan besar dengan soalan seperti ke mana kepala-kepala ni akan dihantar dan mengapa ia dihantar. Akhirnya terbukti bahawa kepala-kepala ini adalah sebahagian daripada penghantaran perubatan yang sah. Malangnya, dokumen yang mengiringi penghantaran itu tidak tersusun dengan betul, menyebabkan kebimbangan besar. Kepala-kepala tersebut dihantar dari sebuah pusat perubatan di Rome ke Chicago untuk dilupuskan mengikut prosedur. Walaupun kelihatan menyeramkan, penghantaran bahagian tubuh manusia sebenarnya perkara biasa bagi universiti dan hospital di seluruh dunia untuk tujuan penyelidikan. Kita cuma jarang mendengar mengenainya. Walaupun cerita ini sah di sisi undang-undang, bayangkan betapa terkejutnya pegawai yang menemui kepala-kepala tu. Iyalah, saya pun juga pasti akan terkejut, geng, kalau jadi petugas custom, geng ya. Tahu-tahu ada kepala manusia, waduh, seram, geng. Ternyata itu sudah menjadi hal yang biasa untuk para calon-calon dokter ya, para tenaga medik ya kan, geng, begitu. Aduh, oke geng. So, gimana geng ya untuk video kali ini? Menurut kalian boleh komen di ruang komentar. Tapi yang paling power, geng ya, tetap yang ini, geng ya. Tetap yang ini ya, ikat pinggang atau tali pinggang kesucian. Ini yang paling pelik ini, geng ya. Waduh.
Gila. So, mana geng, boleh komen lah di ruang komentar. Dan itu tadi geng ya, 25 penemuan paling pelik geng ya, benda-benda yang pernah dibawa oleh penumpang ketika melakukan pemeriksaan lapangan terbang geng ya. Ada macam-macam tadi selain tali pinggang kesucian geng ya. Ada yang bawa tai, ada yang bawa kepala manusia, ada yang bawa apa lagi tadi, harimau ya, dan masih banyak lagi benda-benda yang pelik yang tak semestinya bisa masuk pesawat geng ya. Mereka berusaha untuk menyelundupkan barang itu, tapi nasib baik custom atau immigration itu jauh lebih teliti geng ya. Itu dia. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir geng ya. Dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita reaction bersama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram. Nah di sini, dan akhirnya saya Wal Onjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Indonesia, I love Indonesia. Bye bye geng.